Berita panas politik dalam Malaysia. Putrajaya, Malaysia dan Brunei Darussalam akan menilai kemajuan kerjasama sedia ada di samping meneroka potensi baru bagi meningkatkan hubungan serta kerjasama yang boleh memberi manfaat kepada kedua-dua negara. Menurut kenyataan Kementerian Luar, perkara tersebut akan direalisasikan sempena lawatan khas Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah ke Malaysia pada Isnin. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menerima keberangkatan Sultan Hassanal Bolkiah julung kali selepas beliau dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-10 pada 24 November lepas. Lawatan terakhir Sultan Hassanal Bolkiah di Kuala Lumpur adalah pada 4 hingga 6 Mac 2019 untuk menghadiri rundingan pemimpin tahunan ke-22 antara Malaysia dan Brunei Darussalam. Malaysia dan Brunei Darussalam mempunyai hubungan istimewa yang telah lama terjalin melalui persamaan warisan, budaya dan hubungan sesama insan menurut kenyataan itu. Selain itu, Anwar akan turut meraihkan Sultan Hassanal Bolkiah, Pangeran Muda Abdul Metin Bolkiah serta rombongan dalam satu majlis santapan tengah hari. Brunei Darussalam merupakan rakan dagang ke-30 terbesar Malaysia pada 2021 dan ke-6 terbesar dalam ASEAN dengan jumlah perdagangan berjumlah RM8.03 bilion, ASS 1.94 bilion. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Terima kasih semua.